Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and good morning class. Waalaikumsalam, Miss. Good morning, Miss. Waalaikumsalam, Miss. Okay, so ramai dah masuk. Okay, right. So last time kita stop anti-resonance structure. So sebelum kita sambung dengan this most plausible Lewis structure, let's recall what we have learned last Tuesday. Apa yang awak belajar hari tu? Hari Selasa hari tu? Lewis. Okay, Lewis structure. Memang kita nak belajar Lewis structure. Bagi tahu saya detail benda apa awak belajar. Ionic bond. Chemical bond. Chemical bond lagi. Chemical bond je. Formation. Yes. Bond formation. Berapa jenis bond kita belajar? 3. 3. Tiga dalam subtopik ni. Nanti belajar lagi. Ada lagi dekat 4.5 juga. Okay, lagi. Selain bond formation. Drawing Lewis structure. Okay, steps involved in drawing Lewis structure. Ada berapa steps? 5. 5. Boleh tak kita 5. pilih mana-mana step untuk buat? Ataupun kena ikut semua? Ikut Ikut semua. semua. Okay, kena buat sampai step 5 tak? Boleh tak skip step 5? Kalau dah Boleh stable kalau dekat dia dah complete octet. Untuk Kena dapatkan buat complete octet kena step 5 lah. Step 5 tu complete octet. Kalau tak dapat octet baru kita multiplekan dia. Okay, lepas tu awak belajar apa lagi selain draw Lewis structure? Kita jumpa banyak structure kan dalam lukisan kita tu. Kita panggil apa kalau dia ada more than one representation? Resonance. So what did you do when you are forming this resonance? Apa yang awak gerakkan? the bond. The bond only? Sure, the bond. Untuk awak gerakkan bond, awak kena gerakkan something else so that you can form the multiple bond. What do we call that? Electron. Electron. What kind of electron? Apa nama Valence electron yang kita gerakkan? Ah? Valence. No. Valence. Satu lagi. Pi Electron. Pi. Valence memang betul. Untuk form Lewis structure datang pada Lewis dot symbol. Lewis dot symbol only shows you valence electrons. But then when you are forming multiple bond ni adalah bond selain bond yang pertama. Kita akan panggil dia pi electron. Nanti awak akan belajar lagi lah dalam chapter 4.3 untuk lukis the orbital overlapping and stuff. So kena biasakan bila multiple bond ni kita gerakkan elektron ni nama pi electron. Okay? Okay, Miss. Okay, so macam mana cara kita nak tunjukkan yang diorang ni resonance to one another? Boleh tak kita listkan everything out? How do we show the relationship between one another? Apa yang kita letak in between dia? Kan kalau arrow macam mana? Kita ada banyak jenis arrow. Showing both sides. Creative bond. Yes, dia ada both headed dia both headed arrow. Dua-dua belah pun ada. Dia nak bagi tahu yang diorang ni sama dari segi susunan atom tetapi berbeza dari segi locations of the pi electrons. Okay? Okay, So Miss. from the resonance structure yang kita dah belajar hari tu, kita tahu resonance structure is 2 or more representations of Lewis structure. Maksudnya that particular structure tak boleh ada satu representation sahaja. Okay, daripada resonance structure kita nak tentukan siapa yang paling layak untuk bagi satu bentuk yang paling tepat molecular geometry nak belajar dalam 4.2. So untuk kita tentukan dia layak ke tak, kita kena cari the most plausible Lewis structure. So most plausible Lewis structure is not the same as resonance structure. Yang tu get it? Diorang tak sama tapi diorang ada similarities. Boleh? Boleh, Miss. Okay, so kalau kita kata kita dapat resonance structure dan diorang ni berlainan, mungkin ada kemungkinan boleh dapat most possible structure. Tapi not all resonance structure kita boleh jumpa most possible structure, Lewis structure sebab kadang-kadang dia sama sahaja structure cuma berubah kedudukan. Okay, untuk kita tentukan most possible structure mestilah kena ada resonance dulu. Untuk tentukan siapa antara resonance tu diorang ni adalah most plausible, kita kena tengok priorities given here. And kita punya priority kena utamakan yang paling tinggi, the first one. So the first priority you need to look at is
zero formal charge on all atom. Bila kita sebut most plausible, maksudnya dia paling stabil. Stabil dari segi apa? Stabil dari segi mungkin semua atom yang ada dalam awak punya compound tu semua ada zero formal charge. Macam saya pernah kata dalam video, this priority only applicable for those yang zero charge sahaja. Kalau dia ada ion, boleh ke kita achieve this priority? Cannot. Tak boleh. So kita kena depends pada situations kita lah. Okay, the highest priority is zero formal charge on all atom. Kalau tak ada untuk compound tu, jadi boleh ignore this one. Go next, dekat second priority, look for smaller formal charge. Smaller formal charge here means your formal charge on each atom should be closest to zero. Okay, selagi mana dia dekat dengan kosong, tak kisahlah negatif 1 ke positif 1. Dan kalau kita compare dengan structure lain, combinations dia orang yang paling kecil, so kita akan kata dia most plausible. Tapi bukanlah terus kita cakap dia most plausible, kena tengok juga other factors. Okay, the third one, the last priority yang kita akan tengok adalah if you are going to form negative formal charge, make sure the negative formal charge is located on a more electronegative atom. So we have learned in chapter 3, periodicity, kita belajar yang trend electronegativity increases across period and decreases down a group. So depends pada awak punya elemen yang present in your compound, kita check. Kalau dia orang same period, maksudnya kita akan tengok dia orang across period ke down a group? Across period. Across period. So kalau across period, towards to the right, maksudnya electronegativity increases or decreases? Increases. So kita akan kata negative charge sepatutnya berada pada that element, barulah dia dikira most plausible. So diorang ni kena check semua sekali. Tak boleh nak pilih mana-mana je. Ataupun tak boleh nak tengok yang ni je. Yang ni dah settle, tak boleh dah. Kita tengoklah sebab you have to give reasoning. Sometimes dia tanya, dia cakap determine the most plausible way structure. Bila determine, tak boleh cakap structure A is the most plausible structure sahaja. Because, sebab apa? Tengoklah dekat dalam tu ada apa. Okay? Okay, Miss. Okay, so kita sambung. Untuk kita tahu siapa most possible, kenalah tengok formal charge. So basically kita dah buat banyak dah formal charge ni dalam kita punya kelas hari tu. Sebab kita macam kira cok-congak lah. Tapi kiranya benda yang sama je lah, kita cok-congak tu benda yang sama. Kita tengok formal charge, kita akan tengok kat setiap atom. Kita tahu each atom ada berapa valence elektron dia. Contoh chlorine 7. Keliling chlorine tu kita kena tolak combinations of lone pair electron dan juga bonding pair electron. Okay, lone pair electron kita kira satu-satu. Setiap dot kira satu. Kalau chlorine awak ada 6 dot maksudnya 6 lone pair electron. Kita tak cakap 6 lone pair. We are talking now about the electron on the lone pair. Okay, nampak kat sini lone pair electron, dia fokus pada electron sebab dia put electron sini. And then bukan tolak yang itu saja, kena tengok juga half of the bonding pair electrons. So tak payah nak susah-susah nak totalkan berapa bonding pair elektron, awak kira je berapa bond dekat dia. Sebab kita tahu satu bond ada 2 elektron. Kalau dia ada 2 bond, kalau kita kira 1, 2, dikira half of bonding pair elektron tak? Sama tak kalau kita kira macam tu? Madam boleh ulang tak? Okay, contoh awak ada C, double bond C, double bond C macam tu. Kita nak tengok dekat carbon ni. Berapa number of valence electron untuk C? 4. Berapa number of lone pair electron on the C yang in the middle? Berapa lone pair electron yang ada pada C yang tengah tu? 0. Mana ada 8? Lone pair elektron, nampak lone pair ke? Tak. Lone pair macam mana rupa dia? Dot. Okay, kalau tak ada cakaplah 0, tak ada masalah. Dia tak salah pun kalau tak ada. Nak macam mana dia tak ada? Lepas tu tengok pula bonding pair electrons. You have how many bonds in here? 4.
4. Each of bonding electron contains how many electrons? 2. 2. When you have 4 times 2 means altogether how many bonding pair electrons? 8. How many half of the 8 electrons? 4. Can you simply take one each, kita kira 1, 1, 2, 3, 4 macam tu. Boleh tak kita kira macam tu je? Boleh. Boleh. Tak payahlah nak kena buat half. Dia tak ada pun. Markah dia kalau nak bagi untuk calculation 1 je. So tak perlu nak susah. Kira terus je laju. Okay, yang tu faham tak? Itulah maksud saya nak cakap ni tadi. Instead awak tengok elektron, awak tengok je dia punya bonding pair tu, kira bonding pair tu, kira setiap satu. Okay, Miss. Okay. Okay. So next one. Kita tengoklah, kita ambil balik structure yang kita buat tadi. NCO minus, bukan tadilah yang hari tu punya. NCO minus. So kita ada 3 possible structure. We have 3 resonance. So we'll start with A. So formal charge untuk A, kita kena kira for each of these atoms. So keluarkan nitrogen. Kalau nitrogen, berapa valence electron dia? Dia dalam grup berapa? 15. 15 means how many valence electron? 5. 5. Okay, look at the lone pair electron around this nitrogen. How many of them? 4. 4. 4. Okay. How many bonding pair electrons awak dekat N ni? 2. 2. Okay, so kalau kita masukkan dia, 5 tolak 4 tambah 2. 5 minus 6 will get negative 1 on this N. Okay, boleh? Boleh. Okay, proceed. Carbon. Carbon, do you have any lone pair electrons on it? No. No. Okay, terus 4 tolak 0 tambah berapa tu? Ada berapa bonding pair electron? 4. 4. So 4 tolak 4 dapat 0. So the formal charge on the carbon should be 0. And then kita ada oxygen. Oxygen berapa valence electron? 6. 6. Okay, 6. Berapa lone pair electron? 4. 4. Berapa bonding pair electron? 2. 2. 2. So tolaklah 6, tolak dengan 6 dapatlah 0. Boleh? Boleh. So sekarang kita tengok priority. Do they have all 0 formal charge? No. No. So disqualified the first priority. Next priority goes to siapa next priority? Formal charge Smaller close to formal 0. charge. Formal charge closest to 0. Okay, bila cakap closest to 0, 2 of them already 0. Okay, good. And then N is negative 1. So they should be considered as closest to 0 lah. Okay, tapi kita tak boleh lah nak bagi apa-apa conclusion daripada the second priority sebab dia seorang je. Okay, so awak kena tengok pula the final priority. Final priority cakap apa? Negative formal charge are placed on the more electronegative atoms. Okay, so out of these 3 atoms, who should be the more electronegative? The most electronegative, sorry? Oxygen. Oxygen because? Group 16. Group 16 kan? Okay, jadi kalau kita nak bagi reason, diorang ni kalau kita nak tentukan most possible ke tidak, dia most possible or not possible? Not possible. Not possible because nak bagi alasan yang mana yang paling ketara tadi? Yang ketiga. Yes, negative formal charge is located on nitrogen which is not the most electronegative atom, macam tu lah. Okay, ataupun cakap less electronegative atom. Maksudnya you mention about what is your reason here. Apa yang menyebabkan awak kata dia not plausible? Okay. Miss, reason Yes. ni can be only one or can put two? Dia depends pada situation you. Kalau macam tadi kita tengok, the second tu kita tak masukkan sebab tak ada benda yang ketara. Unless you ada another one yang charge lain kat sini, so kita boleh cakap lah juga yang diorang ni not closest to 0. Dia kadang-kadang 1 je, kadang-kadang 2. Kalau boleh cakap 2, cakap 2. Okay, Miss. Okay. Next. Miss, Yes. kita tengok possible ni setiap atom tu ke ataupun overall? Overall. Oh, Kita akan bagi conclusion ni based on this compound. Tapi bila nak kira formal charge tu kena kira setiap satu atom. okay Miss. Alright, next pula untuk structure B. So benda yang sama juga, kita congak je. Nitrogen, berapa dia punya formal charge awak rasa? Kalau awak kira-kira. 0.
Okay, Zero. 5 tolak 2 tolak 3 kan? Dapat 0. Okay, good. And then carbon dapat berapa? 4 tolak berapa tu? 4 tolak 4. Right. Okay, kosong. Yang lain tu okay ke? Saya nak laju je ni untuk kira formal charge ni sebab tadi kita dah go through satu. Yang lain okay ke? Okay. Alright. So oksigen pula berapa? Agak-agak. Negatif 1. 6 tolak? -1. Yes, negatif 1. 6 tolak 6 tambah 1, negatif 1. These calculations awak perlu tunjuk kalau dia minta. Maksudnya dia kata determine the formal charge. Yes, you tunjuk asingkan dia macam ni. Tapi kalau dia tak minta, you still need to, untuk cari most possible structure ke, mesti memang akan lalu formal charge, cuma tak perlu keluarkan dalam bentuk ni. Boleh je terus label kat atas ni, dalam kurungan kosong, dalam kurungan kosong, negative 1 macam tu. Kadang dia tak minta explicitly. Okay? Okay, Miss. Alright, so now oxygen has negative 1 charge. Okay, so what kind of conclusions yang awak boleh bagi? Diorang ni plausible ke tidak? Plausible. Plausible. Sebab apa? Sebab O Because paling negative negatif. charge dekat Ah, oksigen. okay, which is a more? More More No, electronegative. electronegative. Yes, kena bagi tahu. Awak tak nak cakap. Electronegative. Yes, good. Awak tak nak cakap negative charge is located on O sahaja. Kenapa? Bagi tahulah sebab O ni more electronegative. Tak payah nak cakap sampai group 16 ke apa. Kita tahulah yang tu, cuma mention. Okay, so conclusion boleh buat most possible because negative charge is located on oxygen which is more electronegative atom. Okay, C pula. Dalam satu Lewis structure tu, walaupun dia ada banyak structure, sebenarnya dia ada satu sahaja most plausible. Nama pun most kan, satu je lah. So, walaupun awak ada satu lagi structure, awak tak boleh skip kata, dah tahu kan, tak payahlah. Kena buat juga sebab dia kena bagi tahu reason dia jugalah. Tapi selalunya dia tak minta lah semua, selalunya dia akan minta terus. Out of the resonance form, determine the most plausible structure. Tak perlu pun bagi untuk yang bukan plausible, cuma latihan kita keluarkan je lah. Okay, so untuk nitrogen berapa dia punya charge? 7. Charge 7. Negative 1. Negative 2. Negatif ke, positif ke, apa ke? Macam ni kira 5 tolak 7 berapa? Negative 2. Negative 2. 2. Okay, lagi carbon 0. 0. Oksigen Positive 1. positive 1. Macam mana kira 6 tolak 5 1, 2, 3, 4, 5. So you will get this negative 2 and positive 1. Kalau kita tengok zero formal charge tak? Memang disqualified lah kan? Closest to 0 tak? tak. Tak, sebab awak nampak ni, kosong dengan negatif 2 sangat jauh as compared to kosong dengan 1. Maksudnya you can include the second priority punya reason as part of your conclusions. Lepas tu, negative charge is located on nitrogen which is less electronegative atom. Boleh tak masuk dalam conclusion? Boleh. Boleh. So kita include lah. This structure is not plausible because negative charge is located on nitrogen which is less electronegative atom and formal charge not closest to 0. Mention sekali. Alright, so habis untuk the most plausible structure. Now, we learned that we have to achieve octet rule in order to form bond, betul tak? Maksudnya nak dapatkan stability of certain compound, kena achieve octet rule, kan? Sama dengan kita check 8 ke tak ke semua tu kan? Yes, yes. Okay, tapi that octet rule usually works on period 2 sahaja. Kenapa kita kata period 2? Bukanlah kita kata period 2 je. Sebab kalau kita check dia punya quantum number, when n equal to 2, L should only have 0 and 1. Means the only possibilities for n equal to 2 adalah 2s dengan 2p, right? Yes. Sebab itulah dia kata yang paling macam selalu guna octet rule adalah period 2. Boleh juga period lain guna. Tetapi selalunya kita kena apply exceptions to octet rule. Sebab kadang-kadang diorang ni makin besar, takkan diorang makin nak pegang stability yang kecil kan? Kan kita going down a group, sizes increases. Kan. Yes. Okay, jadi kita akan apply lah these exceptions to octet rule. This is very important sebab nanti tak semua Lewis structure yang awak akan lukis, tak semua molecular geometry yang awak lukis memang akan ada 8 dekat
stability kat tengah. Okay, so kita ada 3 types of exceptions to octet rule. First is incomplete octet. Incomplete octet maksudnya that compound dia dah achieve stability tu. That central atom, we are talking about the central atom that hold everything else. Diorang ni dah achieve stability by having less than 8 electron. Maksudnya kalau dia ada 8 electron, dia tak stabil. Dia prefer lagi kurang daripada 8. Okay? Okay, Miss. Alright. So, macam mana kita nak tahu adakah dia random ke apa? Dia hanya berlaku pada certain element sahaja. Okay. So, elemen ni berada pada group 2 dan 13 dekat period tu. Okay, tapi walaupun dia kata group 2 dengan 13 kat period tu patutnya 2 je lah. Tapi kita ada 3 elemen yang terlibat. AL pun as part of it walaupun AL adalah period 3. So we have this BE, B and AL. Only BE, B and AL can have incomplete octet punya stability. Boleh tak magnesium have this incomplete octet stability? No, Miss. No. Tak boleh. Hanya 3 ini sahaja. Okay, so magnesium sebab metal. Yang ni sebab dia rare case sikit lah walaupun BE dengan B ni located dekat part metal. Alright. So, ni contoh dia lah. Kalau kita ada BF3, BF3, beza apa antara diorang ni? Ni keliling dia berapa elektron? 4. Electrons. 8. 8. 2, 4, 6, 8. Bila cakap elektron, satu bond ni 2. Kalau saya tanya bonding, 4. Okay? Okay. Okay. So kalau boron ni pula, yang belah kanan ni, berapa elektron keliling dia? 6. 6. 6. So kalau ikutkan, dia ni mesti stabil sebab dia lagi banyak elektron keliling dia. So macam mana kita nak tahu dia stabil ke tak? Kita nak check guna apa? Formal charge. Formal charge. Yes, guna formal charge. So kena kira formal charge. Kena kira formal charge untuk setiap satu atom ni. So kita ada F, F dan F. Boleh tak kita cakap semua F ni sama environment untuk this one? No. Tak. Hanya 2 ni je yang sama environment kan? 2 ni je sama environment, so dah 1. Yang ni pun satu environment dia sendiri, lepas tu 2. So kita ada 3 kiraan formal charge kat sini. So let's start with this F. So this F attached to B with double bond here. Could you please tell me what is the formal charge for this F? Positive 1. Negatif berapa? Positive 1. 1. Negatif 1. Macam mana kira? Berapa valence electron untuk F? 7. 7. Tolak. Berapa tolak? 6. 6. Dapat negatif ke positif? 7 tolak 6. Positive 1. Positif. Positive 1. Positif 1 kan? Yes. Yes. Mana dapat negatif tu? Okay then, untuk F ke B tak ingat lah. Katalah B dulu. B, berapa dia punya formal charge? B located at group 13. So B should have how many valence electron? 3. 3. Okay, so berapa keliling dia elektron ada? 3 tolak berapa tu? 4. 4. Jadi 4. berapa? Negative 1. Negative 1. Alamak, saya buat F dulu. Okay, tak apa. Negative 1. So F yang 2 ni dia 0 lah sebab apa? 7 tolak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, so we have positive 1, 0 and negative 1. If we sum everything up, you still got 0 formal charge for this whole compound. Betul tak? Betul, Miss. Betul lah, dia still lah memang dia neutral compound. Dia tak ada pun ion. Okay, moving on to the next structure here. You have 6 electron around this boron and then fluorine kita dah lengkapkan dengan dia punya lone pair. We'll start with F. Okay, contoh F, kita dah start dengan B. Kalau kita ada B ni, cuba kira berapa dia punya valence, dia punya formal charge. 3 tolak, 1, 2, 3. 0. 0. Okay lah, dapat F dulu. Lepas tu 0. So antara structure on the left or on the right, siapa yang lebih stabil awak rasa? Ikut yang tadi higher priority, lower priority tu. Right. Kenapa structure on the right got the most plausible structure? What is the reason?
Because got zero charge on Formal charge. electronegative. Yeah, cakap zero formal charge on all atoms. Tahu dah lah dia paling stabil, dia kan highest priority, betul tak? Betul. Kalau dia tanya sini pula, kenapa dia ni not plausible? Awak nak cakap apa? Applicable ke kalau kita cakap more electronegative is located on negative formal charge is on negative is on more electronegative atom. Applicable ke? Oh, Tak kan? So kita akan guna the second priority. Kalau dia minta explanation kat sini, kita cakap kalau compare ni, diorang ni not closest to zero kan? Yes. Yes. Macam tu. Okay, itulah incomplete octet. So samalah anything, whenever you have aluminium, whenever you have boron or beryllium as the central atom, bear in mind that they cannot achieve octet rule. Maksudnya dia akan guna exceptions to octet rule which is incomplete octet. Okay? Okay. Okay, Yes. so proceed with the next one. We have another exceptions to octet rule which we call it as expanded octet. Okay, expanded octet means dia punya central atom can have more than 8 electron. Kalau octet rule 8 saja, kalau expanded you expect to expand lagi. Kenapa nak expand? Okay, we are talking about all the elements is not located on the same period as 2. Maksudnya bila makin besar, makin banyak kan elektron? Bila makin banyak elektron, makin banyaklah yang diperlukan untuk dia jadi stabil. Sebab itulah kita panggil dia expanded octet. Dia takes place dekat non-metal parts yang belah kanan dan start pada period 3 ke bawah. Dia ada possibilities untuk dapat expanded octet untuk dapatkan zero formal charge on the central atom. Itu okay, boleh beza tak? Dengan incomplete dengan octet biasa. Dia akan dapat lebih lah. Selalunya 10 atau 12, selalunya 10 dengan 12 dia punya nak lengkapkan tengah tu. Instead of 8, dia akan dapat 10 dengan 12. Depends lah pada group mana. Kalau group 15, 10 lah. Kalau group 16, 12 lah. Okay? Okay. Alright. okay. So, kalau kita ada contoh sekarang, P phosphorus is located in period 3. Okay, lepas tu kita ada Cl5. Awak kena tentukan siapa nak jadi dia punya central atom. Kalau awak tengok ni, awak dah boleh tentu dah siapa central atom. Central atom selalunya yang paling berbeza lah. Tapi, kena check juga. Sometimes kita ada more than one candidates. Macam tadi, NCO. Sebab tu kena tengok more electronegative atom. Kalau macam ni, dia dah bagi satu ni je, obviously dia akan jadi central atom. Satu lagi tengoklah, dia group 17. Dia group phosphorus tadi group apa saya cakap? 16 ke 15? 15. 15, okay. So, kita akan keluarkan dia punya number of, kita kena buat ni, Lewis structure. Boleh nampak dia expanded macam mana. Berapa banyak elektron phosphorus? Valence electron lah. 5. Valence, 5. Okay, 5, ni saya buat CL tu. Mana dapat 35 ni? Padahal dia ada 5 je, dia dah dapat berapa? 5 darab 7. 5. Awak tak boleh tunjuk pun 5/7 tu terus je. Tapi keluarkan. Bukan keluarkan nombor je ini banyak juga ni. Saya tak suka orang buat kerja tak habis. Bila keluarkan 35 elektron, tell dari mana dia datang. 5 chlorine. So keluarkan 35 elektron macam tu. Lagi kita ada 1 phosphorus 5. 35 tambah 5? 40. 40. So altogether 40 electrons. Next step number 2 kita nak buat apa? Skeletal. Skeletal structure. Siapa duduk tengah? P. P. Lepas tu ada bond yang tunjuk ada 5 bond dengan Cl. Now, kita nak buat apa lepas dah lukis skeletal structure? Step number 3. Isi elektron. Isi terus. No, apa tu kira elektron untuk surrounding dia. Kan? Surrounding. Tengok ni, tengok bonding pair. Tengok bond awak ada berapa kan? Minus. 40 minus 10. 40 minus 10. Tengok berapa bonds. Ada 5. 1, 2, 3, 4, 5. Kira berapa elektron dalam bond ni. Tolak dulu baru boleh distribute. Step number 4. Kalau awak distribute dulu, macam mana awak nak tahu berapa banyak awak nak tolak? Berapa banyak tinggal? Kan?
Yang ni dulu. Okey, tolak bond dulu. Kita ada 5 bond, so 10 elektron. Tinggal 30 sahaja. So 30 nilai yang boleh distribute dekat Cl lah. Saya tak tulis pula itu. Okey, 30. So kalau kita check, kita dah distribute belum 30? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30. So dah habis kan guna? Dah. Okey, kalau dah habis guna. Katalah tak habis guna. Mana kita nak tahu kita punya extra elektron? Boleh tak nak letak lagi dekat Cl? Tak. Tak boleh. Habis tu nak letak mana? Tak dekat Phosphorus letak bagi dekat central atom pula. Nanti barulah kita boleh fikir-fikir benda lain. Jangan, ada yang saya pernah jumpa, dia letak juga sama ada kat Cl ni ataupun dia letak kat atas bond ni. Jangan. Okay. Kita kena letak, dah ada kalau ada lebih bagi dekat central atom. So sekarang semua dah cukup. Okay, tak ada masalah lah. Then next step, macam mana kita nak tahu yang betul structure ni adalah untuk dia ni? Kita nak kena check apa? formal charge. Formal charge. So we'll start with P. Berapa P awak rasa? 5 tolak berapa tu keliling dia? 0. 0. Kalau chlorine, 7 tolak berapa tu? 0. 7. So kalau semua ada 0 formal charge, diorang ni most possible tak? Yes. Bila dia most possible, barulah kita boleh tahu dia punya molecular geometry, berapa dia punya bond angle between the Cl dengan Cl, Cl dengan P. Okay, barulah kita boleh tahu shape of dia punya geometry and stuff. Okay, so tahulah, itulah dia. Kalau awak tengok ni, expanded octet, what is meant by expanded octet, look at the P. Berapa banyak elektron total dekat sini? 8 ke? 10. 10. Jadi 10 bukan lagi octet sahaja kan? Ya. Dia dah expanded lah macam tu. Okay, next one, exceptions to octet rule. Octet rule selain daripada kita ada apa tadi? Incomplete, kita ada expanded. Last one is odd. Odd maksudnya ganjil. Ganjil dekat sini kita bercakap pasal number of electron. Kalau awak tengok tadi, number of electron kita akan dapat total. Tak kisahlah datang daripada atom sahaja ataupun negative charge, kita akan dapat nombor genap tau. Bila nombor genap, barulah kita akan dapat lone pair ni even, betul tak? Betul. Okay, tapi sekarang bila awak kata awak ada nombor ganjil macam nombor 11, 9, 7, itu nombor ganjil, maksudnya total elektron awak, means you gonna have compound with odd electron stability. Bila cakap odd electron stability, one of the atom must have unpaired electron instead of lone pair. Lone pair is a pair of electron. Unpaired electron instead of having two, only one. Okay, kita panggil dia unpaired electron. So most odd electron molecule ni, dia punya central atom adalah datang daripada odd number group. Usually group 15 dengan group 17, odd number. Dan dia kadang-kadang macam yang ni, dia kata central atom. Yang ni adalah central atom. Yang ni ada central atom tak case ni? Tak. Ada ni. Dia kan awak kena clear juga. Not all molecule or compound awak adalah ada central atom. Sometimes dia tak ada central atom. Okay, so kita selalunya jumpa these two lah, tapi ada je lagi yang lain. Okay, these two kalau kita check kan, nitrogen is located in group 15, oxygen is located in group 16. So you must first start calculate the valence electron. N ada berapa? 5. N ada 5 elektron. Okay, this we have 5 electron. And then oxygen ada berapa elektron? 6. 6. So altogether berapa? 11. 11. So sepatutnya ada 11 elektron keliling N dengan O ni. Tapi how do you connect between this N dengan O? Kita guna berapa banyak bond asalnya? 2. 2 je kan? Kita ada single bond je kan sepatutnya asal. Maksudnya kita start dengan N, O ni kalau saya buat from scratch lah. Okay, N dengan O. Lepas tu awak akan tolak berapa daripada 11? 2 tinggal? 9. So dari 9 ni lah kita kena distribute. Kita kena distribute dekat N dengan O. Okay, knowing this N, this number is odd number. So kita tahu one of the electron akan jadi unpaired electron. So this unpaired electron sepatutnya kita letak pada odd number group. Antara N dengan O, siapa ada odd number group? N. So kita akan lengkapkan lone pair pada O dahulu. So kita letak 1, 2,
3, 4, 5, 6, 7. Dah belum? Bukan 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Macam tu dulu. Okay, so awak dah cukup dah 9 elektron kalau ikutkan tolak semua. Tapi sekarang dia dah achieve belum any stability? Kalau kita biarkan semua lone pair dan juga odd elektron tu sekali tinggal satu bond saja kat tengah tu. Belum. So kita kena achieve stability lain. Belum. So you boleh donate one of the electron on this O to become the double bond. Nanti dapatlah yang macam ni. Kalau kita kira pula, kita nak tengok kenapa kita stop until here. Look at the formal charge. Oxygen got how many valence electron? 6. 6. How many electrons surround this oxygen? At the moment, we have 6 minus how many lone pair electron? 4. How many bonding pair electron? 2. So altogether, berapa banyak dia punya formal charge here? 0. 0. Look at nitrogen pula. How many valence electrons on nitrogen? 5. How many lone pair electrons on nitrogen? 3. Lone pair kita panggil elektron so 3. How many bonding pair electrons on nitrogen? 2. So berapa formal charge dia? Kosong. Dia most plausible tak structure ni? Yes. Macam itulah saya tunjuk untuk NO sahaja. Untuk Cl ni kita just check je. Oxygen on the left and on the right got the same environment, so they should have the same formal charge. So what is the formal charge for this oxygen? 0. 0. Sebab kita tengok 6 minus 4 minus 2 kita dapat 0. Sini pun 0. What about your Cl? 7 minus 1, 2, 3. 7 minus 3 tolak 1, 2, 3, 4 tolak 7. So dapat berapa? Kosong. So odd electron dia achieve by this number lah, dapat kosong semua tu. So yang saya tunjuk tadi tu adalah step. Kalau contoh dia minta awak keluarkan Lewis structure untuk dia ni. Lepas tu suruh tentukan type of stability dia, odd electron ke tak. So awak kena buatlah all the way from step number 1 until step number 5. Okay? Okay, Miss. Okay, Miss. Ya. Boleh tak satu lagi saya nak tanya? Structure NO, boleh tak dia ada resonance structure? No. No, sebab dia tak ada pun possible terminal atoms yang boleh kita gerakkan dia multiple bond kan? Yes. Kalau structure on the right, can they form, what do we call that? Resonance structure. Can. Kan, tapi resonance structure dia akan form most plausible structure tak? Tak. Okay, macam tu lah. Dah faham dah tu. Alright. So, kita akan buat tutorial. So, tutorial untuk 4.1 ni dia cover for 3 hours tutorial. Tapi untuk kita punya kelas, saya hanya akan buat non-face-to-face with 9 hour 3, face-to-face with 9 hour 3, non-face-to-face and face-to-face with 10 hour 1, and non-face-to-face with 10 hour 2. Saya tak akan buat face-to-face with 10 hour 2. Kenapa? Kenapa saya tak nak buat yang face to face with 10 hour tu? Cuba tengok soalan dia. Dia suruh state the type of octet root section. Bukan. With 10 hour tu punya face to face soalan dia. Sekejap. Yang face to face Face to face. Saya tak nak buat face to face with 10 hour tu. Cuba tengok soalan dia. Kita dah buat belum? Dah sama yang macam contoh Miss Okay, bagi. sama macam tu. So saya nak beritahu awak lah. Lagi awak tanya, Miss kenapa tak bincang yang tu? Saya dah cover dalam saya punya example Kita pun dah go through that question. Alright. So let's proceed to tutorial. For week 9 hour 3, the learning objectives for both non-face-to-face and face-to-face, you need to describe the formations of the following bonds using Lewis dot symbol. Bila cakap describe, awak kena explain by using example. Explain by using example even though the questions didn't specify what is your species. Boleh? Faham tak yang tu? Kalau dia cakap describe. This is level 3 punya kalau nak cakap soalan C3 kita panggil. C3 and above. Dia perlukan lebih daripada awak stating. Daripada you give in general statement macam tu.
So kita ada 3 jenis bond yang kita akan cover. Ionic ataupun nama lain dia electrovalent bond ke covalent? Electrovalent bond. Lepas tu kita ada covalent bond dan juga dative or coordinated covalent bond. Basically 3 bond yang kita belajar tu lah. And kena show how do you form this by using diagram, and then in your explanation you specify how many electrons do this atom accept or loses macam tu. Okay, so describe the formations of ionic bond. Baru saya cakap tadi, bila describe kena guna specific example. From your questions, do they give you any example? No, miss. Should you create one? Yes. Yes, so pilihlah mana-mana pun. Dia tak cakap pun kena ambil yang 2 elektron accept, 2 elektron ni ke, tak kisah. Awak nak guna LiCl pun boleh. Awak nak guna MgO pun boleh. Awak nak guna MgCl2 pun boleh. Asalkan lukisan awak betul, awak punya explanation betul. So for this example, I choose to use MgNO. Okay, boleh Kita buat sama-sama ya? Boleh, miss. Boleh. So when you are going to give some another example yang macam dari mana-mana bukannya dia bagi, awak kena cakap lah, awak kena define dulu the formations of ionic bond between Mg and O, sebab all the storyline yang kita nak cerita belongs to this example. Jadi kalau awak terus lukis Mg dengan O ke apa, orang tak tahu tengah cakap pasal siapa. So first define, who are you going to talk about? So kita nak cakap ionic bond yang terhasil dari Mg dengan O. So how do we start? Are we going to start explaining or drawing diagram dulu? Drawing the diagram. So we are going to involve these 2 atoms, magnesium and oxygen. Magnesium is located in which group? Betul. Group 2 should have how many valence electron? 2. 2. Oxygen, group berapa? 16. 16. How many valence electron? 6. Okay, bila kita sebut ionic bond, we should form positive and negative ion. Between these 2, who's going to form positive ion? Mg. We are going to form positive ion. What should we do? Donate or accept electron? Donate. So nak donate berapa banyak elektron? 2. Okay, tengok pula oksigen awak. Awak kata oksigen akan jadi negative charge sebab dia terima, dia accept. Berapa banyak elektron yang dia akan accept untuk satu oksigen? 2. 2. Jadi kita perlukan berapa banyak Mg, berapa banyak O untuk kes ni? 1. 1 each sahaja. Okay, dia not every time awak buat ionic bond, awak guna satu-satu, awak kena check dulu berapa dia nak bagi, berapa banyak dia terima. Kita kena tengok yang compatible ke tidak. Kalau tak compatible, kena buat sampai compatible dengan cara multiplykan berapa banyak yang perlu diorang guna. Okay, so pilihlah wisely. So we'll start with the drawing. So we're gonna have this kind of drawing. We have this Mg plus, don't forget the plus. Selalu kalau tinggal plus ni memang sayang lah, hilang markah kat sini. Mg kena show your dot here. Bukannya both electron dekat this side kena buat satu-satu sebab each of this electron diorang lagi stabil kalau kita masukkan one instead of kita ada lone pair sekaligus. And then oksigen awak pun kena tunjuk lah, tak kisah mana-mana nak letak sini pun boleh, tak ada masalah. And bila cakap show the formation, awak kena gerakkan the electron. Bila kita gerak electron, dia indicates this is donation of electron. Siapa yang terima? Oxygen atom. Okay, bila dia terima, dia akan hasilkan apa? Kita akan hasilkan ionic bond, which is the electrostatic force yang ada Mg dan juga O. Untuk spesies yang memberi, tidak perlu letakkan the square bracket sebab kita tahu dia dah tak ada valence electron. The one yang kita akan letak square bracket adalah the one species yang terima elektron, that accept the electron, just like this one, oxygen. Don't forget to put this plus, 2 plus. Okay, kalau awak tulis Mg dengan O tak ada 2 plus, tak ada 2 minus, salah. Awak tulis Mg 2 plus, O 2 minus, tak ada all these valence electron, salah. Awak buat Mg 2 plus, comma, O 2 minus, salah. Awak buat Mg 2 plus, plus, O 2 minus, salah. The only possible answer is Mg2 plus dekat O2 minus ataupun tak ada, satu je. Kalau yang melibatkan 2 tu mungkin awak boleh lukis benda yang sama kat belah kiri pula. Dia macam kepit lah. Tu kalau case MgCl2 ke yang ada different number of atom.
Okay ke daripada lukisan ni awak dah boleh explain semua kan? Boleh Miss. Tadi kita brainstorm saja. So you'll start your explanation. How are you going to start your explanation? Magnesium atom Mhm. transfer two of Transfer. its Okay, volume. instead of using transfer, can you use more specific term? When giving Donate. donate boleh, losers boleh, kan? Okay, donate, berapa elektron dia donate? 2. Two Dua. electron. Donate 2 electrons kepada siapa? Oxygen. Bila dia donate, dia jadi apa? Magnesium Mg2 ion. plus ion. Yes, magnesium ion, Mg2+. So you have to mention everything in your explanation. Next one, bila dia donate, dia terima. Kenalah cerita side dia pula. How are you going to start explaining about this oxygen? Oxygen atom Mhm. receive 2 electron Mhm. from From? magnesium Okay. to form oxygen oxide ion. Oxide ion lah. Oxygen ion kat oxide ion boleh lah dia bagi je. O2 minus kan? Betul. Tak, dia pun tulis oxygen ion. Silap oxide ion. Okay, so dapat O2 minus. Lastly, apa conclusion yang kita boleh cakap dia orang dapat ionic bond? What is meant by this ionic bond? The electrostatic forces between Between? Mg2 plus and oxide ion Mhm. form ionic bond. Yes, kena bagi tahu. So, benda yang awak cerita ni all belongs to this diagram. Usually, the marks comes from this diagram. Kalau dia memang nak awak lukis diagram, dia cakap describe by showing ke ataupun show the formation ke, dia akan bagi markah banyak lah sikit. 1, 2, 3, 4, 5 macam tu. Markah dia banyak lah juga kan dalam tu. Tapi kita nak cakap lah markah banyak ke tak sebab awak punya exam nanti bukannya nak dapat markah banyak ke tak tulis macam tu. Kita pun tak sure lagi macam mana jawapan yang dia nak pilih Dropbox ke apa kan. Tapi tak apalah, biasakan je lah dia explanation ni. Okay, done with the first one, 1A. Next, kita pergi pula. Describe the formations of covalent bond. Again, a very general statement given, but then since the question asks for describe, do you need to give some example to start with? Yes. Yes. So let's say lah kita pilih chlorine. So kita kena start lah, kita cakap a covalent bond is formed by the sharing of electrons. So the keyword here is sharing of electrons. Okay, itu satu. Between non-metal atoms. Ni pun keyword kan sebab not sharing of electrons with all element akan form covalent bond. So kita akan melibatkan non-metal atoms. Dekat sini kita masukkan example kita. For example, chlorine. Okay, apart from sharing electron between non-metals, apa lagi perlu ada bila cerita pasal covalent bond? Kita kena cakap pasal electrostatic forces, right? Yes, yes. So awak tambahlah sikit explanation dia. Electrostatic forces between the shared electron with the nucleus of both chlorine atom tadi ada dekat dalam this covalent bond. Just nak bagi tahu yang cakap pasal electrostatic forces. Sebab tak sebut electrostatic forces, dia tak sampailah the definition. Ini just the idea sharing of electron, but what creates this bond is this electrostatic forces. So once you have done these explanations, barulah awak tunjuk. Kalau kita melibatkan chlorine, kenalah tunjuk untuk chlorine. So chlorine and chlorine with each 7 electron, they will share and form a covalent bond like this. Sama ada awak lukis macam ni diterima, ini pun diterima asalkan awak do the labeling. Okay? Simple sikit lah covalent bond ni. Cuma kalau minta describe tu bagi example, jangan very general. Miss, Yes? so maksudnya ionic bond dengan covalent bond dua-dua ada electrostatic force. Betul. Oh, bukan ada van der Waals force, tak ada. Apa-apa? Tak dengar apa force? Van der Waals tak ada. Van der Waals tu adalah between molecules. Yang ni dia elemen dengan elemen. Tu saya kata ini adalah intra. Yang kita tengah buat bond-bond ni dia intra tau. Nanti yang awak kata van der Waals forces tu inter. Between chlorine Cl2 dengan Cl2. In between diorang ni ada apa? Oh, Yang tu awak belajar nanti dekat 4.4. okay Miss. Okay. Next one. Okay, soalan face to face pula. Yang ni betul ke? Ke ada soalan yang saya skip? Ke yang tu jawab? Tu je. Okay, right. Tu je.
Untuk face to face pula, by using Lewis dot symbol, explain the formations of ionic bond. Sama je lah bendanya. Cuma dia dah bagi awak species. So MgBr2. MgBr2, you should have 1 Mg and 2 Br. 1 Mg got 2 valence electron. 1 Br got how many valence electron? 7. 7. Maksudnya 7 tak cukup 1. Sebab itulah dia kena ada 2 sebab nak comply with the 2 electron to be donated by this magnesium. So starts with lukisan. Awak kena start macam ni. And then kita akan bagi electron dekat each Br. Then you will form Mg2 plus 2 Br minus. Sebab ada berapa Br tadi? 2. 2. So semua ni kena dekat ke jarak-jarak? Dekat. Dekat. Okay, now explanation. Saya nak panggil seseorang. Try buat ayat. Atira. Apa nama penuh ni? Atira je terus ni. Atira. Ada Atira? Saya. Okay, Atira try buat first sentence Atira. Yang macam tadi juga. Cuma tukar species. Magnesium atom Okay. donate 2 electron to bromine atom. Berapa bromine atom yang terlibat? 2. 2. Donate 2 electrons to 2 bromine atoms. Sampul sikit. Oh, okay. To form octet. Octet. Ya ke? Jadi. Awak form siapa tu? Keluarkan Mg2 tu? Kita keluarkan Mg tu Kiranya Mg buang 2 elektron, tinggal ion kan? Ion dia apa kita panggil? Ion 2 plus. Mg2 plus lah. Mg2 plus. To form Yes. Mg2 plus. Yeah. So magnesium atom donate 2 electrons to 2 Br atom and forms magnesium ion Mg2 plus. Okay, next one. Saya nak dengar Lee Kok Long. Yeah. Buat second sentence. Each bromine atom will receive 1 electron from magnesium and form 2 bromine ion, Okay. Br minus. Yes, tu bromine ion lah. So kita akan dapat macam ni. So awak be spesifik lah dengan berapa species awak guna. Okay, and lastly kita bagi tahu electrostatic forces between Mg2 plus and 2 Br minus forms ionic bond. So dapatlah full marks nanti. Next one, Al2O3. So Al2O3 will involve 2 Al and also 3 oxygen. So make sure you draw this Lewis dot symbol correctly. Because sometimes you put lone pair and unpaired electron. Dia tak boleh kita letak 1, 1, 1, 1, 1, 1. Yang ni pula make sure ada 6. 2, 4, 6. So untuk setiap ni. Dan don't forget this plus punya symbol. And then who's gonna donate electron? Al or oxygen? Al ada 2 je. Oksigen ada 6 je. So boleh tak kita macam kata dia ni kena masuk sini je. Dia ni kena masuk maksudnya yang ni kena sini je. Lepas tu sekejap lagi dia ni masuk sini. Ke kita kena ikut turutan? Ikut tu. Maksud saya tadi boleh tak kita yang ni kan satu ni masuk sini, sini masuk sini. Okay, settle. Lepas tu ni satu masuk sini, satu masuk sini. Lepas tu ada lebih satu. Yang ni pula kita buat satu masuk sini, satu masuk sini, settle. Lepas tu awak sibuk nak ambil yang ni masuk sini, yang ni masuk sini pula. Nanti dia berlanggar kan? Yes. So awak buatlah masuk satu-satu ikut dia punya turutan. Masuk sini dulu satu, masuk pula kat sini. Lepas tu ni ada lebih, masuk pula kat sini supaya dia punya arrow tu tak berlanggar. So nanti dapat macam ni. Dapat dah 3, dapat ni 2. Kita akan form ionic bond. Don't forget to include there are 2 aluminium, so 2 Al3+. And then don't leave any gap in here, tapi bagi dekat, bagi nampak lah nombor tu. 3 O2 minus together with the valence electrons of oxygen here and the bracket. Nanti dapatlah ionic bond. So 2 aluminium atom donate 3 valence electrons each to 3 oxygen atom and they will form 2 aluminium ion, 2Al3+. Lepas tu kita akan cerita pasal siapa pula? Ionic bond. Okay, oksigen awak akan accept how many electrons each? 2. 2 from siapa?
Aluminium. Form how many oxide ion? 3. 3. Okay, so nanti electrostatic forces between 2Al3 plus and 3O minus will form ionic. Ya Allah, 3O2 minus tau ni. Nanti saya ubah untuk notes dia. 3O2 minus tak perasan. Nanti forms ionic bond. Okay, done with ionic bond. Ada lagi satu. BaO. Ba barium is located in group 2. Group 2 ada 2 valence electron. Oksigen ada 6, so kurang 2. Kalau awak tak tahu pun barium ni duduk dekat mana, awak tengoklah dia BaO je. Maksudnya dia mesti sama. Sama banyak. Ada yang cakap ke saya? Tak ada. Okay, so barium kita lukis macam ni. Oksigen lukis macam tu. Nanti kita show dia punya transfer of electron. Nanti dapatlah this ionic bond Ba2 plus O2 minus. So your explanations. Barium will donate 2 of its electrons to oxygen atom and form barium ion. And then oxygen atom will accept 2 electrons from barium atom to form oxide ion. And lastly, electrostatic forces between Ba2 plus and O2 minus form ionic bond. Okay, very simple one. Next, use Lewis dot symbol to show the sharing of electrons for the following molecules. Dia tak bagi tahu pun bond jenis apa, tapi bila dia cakap sharing of electrons, tahu tak apa bond dia? Covalent bond. Covalent Bond, good. So awak kenalah tunjuk covalent bond, janganlah pergi buat ionic bond, janganlah buat reactive bond. Dia dah bagi tahu sharing of electrons. So Cl2 means ada berapa Cl yang kita akan interact? Ini produk dua. So Cl and Cl to share the electron forming covalent bond together with the label. Next, H2 and S. H2, H berapa elektron? 1. 1, kan? Yes. Sulfur berapa banyak valence elektron? 6. 6. Sebab tu kita perlukan 2H sebab 6 nak sulfur nak bagi 2. Jadi kita akan lukis 6 valence electron of sulfur and 1 valence electrons for each hydrogen. Then they will share to form S2H like this. Okay. Kalau kita tengok, okay, kita apply balik apa yang kita belajar tadi kan. Diorang ni, S ni, dia is located in period 3 by right. Okay. Kalau period 3 sepatutnya expanded octet lah. Tapi adakah dia akan always form expanded? Boleh tak kalau dia dapat octet je? Boleh. Boleh. Okay, sebenarnya kan untuk tentukan dia ni expanded ke tak, awak kena tengok juga terminal atom dia. Hydrogen capable ke nak buat double bond? Tak. No. Hydrogen kalau saya jumpa siapa ada buat double bond ke tiba-tiba sekejap lagi ada lompat memang nak kena. Dulu saya selalu jumpa, memang sekeh budak tu. Tak ada hydrogen ni bila dia dah share ni cukup dah lengkap. Sebab dia satu je. Apa dia lebih tu memang something wrong lah. Okay, covalent bond. So awak kena show lah the covalent bond ni. Covalent bond punya labeling. Then C2H2. Carbon is located in which group? 14. 14 should have how many valence electron? 4. So lukislah 4 valence electron for carbon dan juga hydrogen ada 1. Jadi sekarang ni, boleh tak kita letak hydrogen kat tengah? Tak dengar. Apa dia? Tak. Tak boleh sebab hydrogen memang dia satu je. So nak tak nak dia memang kena ujung. Jadi siapa yang akan duduk tengah? Carbon. Kalau perasan ada berapa carbon duduk tengah? 2. Ni antara another cases yang awak akan jumpa in 4.3 nanti where you gonna have more than one central atom. Kita panggil dia multiple central atom. Apa sahaja yang berada di tengah dia akan dipanggil central atom. Okay, walaupun dia lebih pada satu. Ni kiranya saya ingatkan je lah untuk nanti senang awak dah boleh bezakan. Ni dua ni kira central sebab duduk tengah. Apa sahaja hujung, yang paling hujung kita panggil terminal. Okay, so sebelum nak dapat this kan, dia akan start dengan awak just lukis mana saya nak lunting? Sinilah. 1, 2, kan kita start kan kalau lukis the Lewis structure tu kan? Betul tak? Okay, so awak akan ada 1, 2, 3, 4 tu lagi. Okay.
Lepas tu, boleh tak kita biar je dia macam tu? Dah achieve belum octet? Belum. Satu lagi, awak tak boleh biar tau. Kalau selain daripada odd electron punya molekul, tak boleh biar sebagai unpaired electron sebab dia orang highly reactive, they are radical. So radical ni takkan duduk diam. Radical awak akan belajar untuk semester 2. Tapi kiranya dia takkan duduk diam, awak tak boleh pun form compound kalau dia radical dan tak berbuat apa-apa dalam certain conditions. Jadi awak kena pair up kan dia cepat-cepat. Kalau tak nanti dia jadi highly reactive. Can you pair up one electron each on this carbon to form another bond? Boleh tak? Yang ni kita gabung dengan yang ni. Dapat tak satu bond? Yes. Dapat. Dapatlah bond. Nanti hilanglah unpaired electron tu. Yang ni boleh tak kita gabung? Can. Kan? Sebab tu nanti dapat triple bond. Okay. Okay. Alright. So make sure dia applicable lah juga benda tu. Sebab walaupun kat sini nampak macam Lewis dot, tapi awak still kena guna the idea of drawing Lewis structure tu. Okay. Next one. Describe the formations of covalent dative bond by using these example. Last time kita guna dua contoh apa kita panggil dative bond ni dan diorang melibatkan dua species yang berbeza, right? Last time we have NH3 and also H+. Another one we have NH3 and also boron trifluoride. Means dia punya the essence here is satu kena kaya, satu kena miskin lah. Okay, but in here, you are going to form Al2Cl6. Boleh tak saya tahu what is the reactant? Al2Cl6 ni is the product tau. Maksudnya siapa yang kita akan react with? Aluminium. Aluminium asing, Cl2 asing macam tu. Kalau Al dengan Cl, kalau dia baru nak ni, dia tu dikira macam ionic bond kan? Yes, Miss. Now kita kena start with a compound. Allah. Compound. Cuba fikir. Dia ada Al2Cl6. Kalau kita bahagi dua, dapat tak compound dia? Al ada dua kan? 2 bahagi 1 dapat berapa? AlCl3. AlCl2. Tunggu dulu. Kita buat sama. Al ada 2 kan? 2 bahagi 2 dapat? 1. Cl ada 6. Bahagi 2? 3. Boleh tak kita bahagikan simetri? Yes. Yes, so kita boleh react AlCl3 dengan AlCl3. Macam saya cakap tadi, awak tak boleh start dengan Al solid to react with Cl2 gas dan kita buat inspection method tu tak. Bila awak tengok Al is actually a metal, yang ni non-metal. So kita tahu selalunya metal dengan non-metal, dia akan buat ionic bond. Tapi not all cases lah. Kalau dia dah cakap sini covalent dative bond, maksudnya dia takkan buat ionic bond. Kalau nak buat ionic bond, dia kena datang pada compound macam ni. Okay, boleh yang tu faham ke? Sebab tu kita keluarkan AlCl3 ni. Okay. Okay, so now we have this AlCl3 like this. Kita nak show covalent dative bond. So the definitions of this dative bond, only one atom will donate both electrons. At the moment, you have exactly the same compound, right? Yes, Miss. Okay, boleh tak awak spot anything in this compound that got more electrons? Which part? Dalam ni, tengok dalam satu ni, siapa yang awak rasa banyak elektron? Kalau kita kata banyak elektron, dia ada banyak elektron yang keliling dia. Siapa yang banyak elektron? Cl. Cl. Okay, Cl can be considered as the species that got more electrons on it, right? Yes. Okay, on the same compound juga, do you see anything yang rasanya dia macam kurang elektron? Al. Al. Okay, boleh tak kita cakap Al ni adalah spesies yang memerlukan? Yes. Kenapa? Kita baru belajar tadi. Miskin. Incomplete. Yes, Al is one of the element that has incomplete octet stability. Bila dia incomplete octet stability, boleh tak dia terima elektron daripada Cl yang kaya ni? Boleh. Boleh. Okay, kita nak terima dan accept elektron, boleh tak berlaku dalam satu molekul yang sama? Yes.
Dalam satu molekul yang sama maksud saya. Tak. Kalau saya kata tadi tu, sekejap saya nak tunjuk. Apa hal ni Ustaz? Kalau tadi saya cakap tu, yang saya tengah cakap yang awak cakap yes tu, saya nak cakap, boleh tak kita pergi bagi kat dia macam ni juga? Nanti awak dapat double bond pula kan? Ataupun kat Tak sini boleh. Al dia akan dapat negative charge sebab dah lebih-lebih. Dia kalau bagi karbon dapat double bond, tapi kalau bagi kat Al dapat negative charge. Tak boleh kan? Tak. Tapi kita dah tahu Al adalah spesies yang memerlukan, Cl adalah spesies yang boleh nak donate lah. So you now have, ya Allah apa ni? You now have two of them. Can you do the cross punya reaction? Yes. Boleh. So kita nak donate siapa ke siapa sekarang? Cl ke siapa? CL ke L. Apa Cl dekat Al kan? Sekejap. Beri colour. So kita akan donate this Cl punya lone pair kepada Al sini. Cl ni dia akan bagi dekat Al sini. Nanti kita akan form apa? Kita akan form ni. Awak nampak tak this structure here? Close structure here. Kita panggil dia dimers. Okay, kita panggil apa? Dimers. Dimers. Okay, sebab dia form dimers ni lagi stabil lah. And bila kita buat tadi tu, kita donate only one atom yang donate everything. Kita panggil apa bond ni? Kita panggil dia? Covalent dative bond. Yes, covalent dative bond. Tapi kalau nak label tu, guna je lah dative bond ni. Kalau perasan, bila kita dah donate elektron, kita masih ada 3 lone pair ke atas Cl? Tak. Tak dah, so tinggal 2 je. Same goes to this one. Bila dah donate, janganlah ada lagi. Sama lah juga answer sebelum tadi tu. Kalau dah donate, hilanglah dia. Okay tak? Yang untuk dative bond ni. So Miss, Cl tu share dia punya lone pair dengan Al lah kan? Ya betul. Tapi dia tak boleh berlaku dalam satu molekul yang sama. Okay, faham. Thank you Miss. Okay. Macam yang sebelum ni saya tunjuk berbeza molekul. Now berbeza molekul juga tapi yang sama. So awak kena tengoklah if they are eligible lah. Dia not everything. Bila asal 2 je boleh. Ni sebab Al ni sebab dia incomplete. Sebab tu dia boleh terima lagi. Cl pula kita kata dia kaya sebab dia banyak elektron keliling ni kan. Even kalau kita share elektron pun kalau ikutkan dia tak dapatlah ada kosong apa ni? Kosong formal charge tu kalau kita kira tu 1, 2, 3, 4, 5, 6 basically 7 lah sebab dia half ni. Tapi kiranya nampak lah yang bila dia share tu dia still okay je, stable je on its own. Okay. Miss, Yes. kena buat begitu bila dia incomplete octet je ke? Macam ni, kisahnya covalent dative bond ni hanya berlaku kalau awak ada spesies yang ada banyak elektron dan boleh bagi dan satu lagi tak ada apa. Kes kita sekarang, incomplete octet, dia boleh terima tak? Boleh? Kalau saya pergi buat AlCl3 dengan NH3, NH3 tu capable tak untuk terima? Okay, boleh. Tak. Kalau contoh saya buat AlCl3 dengan Cl+, boleh tak kita buat covalent dative bond? No. Cannot. Kan? Can. Sebab Cl+ kurang kan? Kurang. Cl+ maksudnya berapa elektron kat dia? Kalau Cl 7, Cl+, 6. ada tak ruang dan peluang untuk Cl untuk kiranya kejap. Mungkin bukan AlCl3 dengan Cl+ lah. Tapi kiranya dia boleh berlaku lah kalau dalam keadaan macam tu. Seorang kaya dengan seorang ni. Ataupun ni NH3 dengan Cl. Okay. Cl+. NH3 dengan Cl+ boleh juga. Sebab dia ada extra lone pair dan Cl+ tu kurang. So dia bagilah, nanti dia form lah dative bond dia. Okay, yang bertanya tadi. Adakah dia akan ikut L je? Okay. Alright. Thank you, Miss. Kita proceed with week 10 hour 1. Okay, week 10 hour 1 for both non-face-to-face and face-to-face. The learning objectives are to draw the Lewis structure of covalent species with either single, double or triple bond. Basically, Lewis structure ikut semua step tu lah. And then
you are going to determine the formal charge and the most possible Lewis structure pun kita dah belajar tadi. Dia sepatutnya when you do the Lewis structure, patutnya kita teruslah check formal charge most possible. Tapi kalau soalan tak minta, tak perlulah cari sampai most possible. Tu maksud dia. Tapi step masih step yang sama. And then explain the exceptions to Octet rule. Kita kena tentukanlah, ni pula incomplete bukan incomplete. Expand the Octet and odd number electron. So, draw the Lewis structure for each molecule and state the type of Octet rule exceptions if any. Maksudnya untuk soalan ni, draw the Lewis structure, tentukan diorang punya Octet rule ataupun Octet rule exception. Itu sahaja. Perlu tak kira formal charge yang explicitly? Tak. Tapi boleh tak nak kira? Boleh. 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 BE in group 2. Berapa valence electron? 2. 2. Chlorine berapa valence electron? 14. 14. Total up? 16. 16. Next step, what should we do? Skeletal structure. Who's going to be the central atom between BE and Cl? DE. BE. So BE should be located at the center and then you're going to have 2 bonds. two bonds at the connecting Cl. Good. How many electrons do we have in these 2 bonds? 4. 4 minus 4. Altogether, 12 electrons remaining. These 12 electrons will be distributed to siapa? Cl. Cl. How are we going to distribute this electron? Can we simply put unpaired electron or lone pair? Lone Pair. So we're going to have 2, 4, 6, 8, 10, 12. So all 12 has electron have been distributed. So kita akan dapat 0 electron. Ada lagi tak tinggal? tak ada. Tak ada. So kalau kita check the formal charge, Cl here will have Cl dengan Cl ni sama environment. Berapa dia punya formal charge? Positive one. 7 valence kan? 0. Yes. 7 Zero. tolak, yes. Formal charge dia 0. 0 kan? Okay, tak apa, kita record balik. 7 tolak 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7 tolak 7? Kosong. Kosong. 2 elektron here. Tolak berapa elektron keliling dia? 2. 2. Kosong tak? Kosong. Kosong juga. So kalau kita cakap dia ni most possible tak? Yes. Tapi perlu tak tentukan most possible ke tak? Sebab tak ada resonance pun kan? So dia this the only lah. Kita hanya perlu tentukan most possible ataupun tak kalau you have more than one Lewis structure formed. So what is the type of Octet rule exception? Incomplete octet. Yes, incomplete Octet. Next one. Allah, carbon CO2. Carbon, how many electrons? 4. 2 oxygen? 12. 12. Altogether? 16. 16. So, kita akan ada siapa central atom kita? Carbon. Carbon. Ada apa keliling dia? 2O. Oxygen. Oh, okay. So, how many bonding pair electrons are we going to subtract from 16? 4. 4. So, you'll get 12. 12 electron will be distributed all the way dekat oxygen. So, we are left with 0 electron only. Check your carbon, your central atom lah. Dia dah achieve stability or not? No. No. So, what should you do? Apa yang awak kena buat? Kalau dia belum achieve stability, kena dapatkan juga octet kan? Yes. Plus dia ni adalah period tu. So how are we going to form this octet? Carbon. Oxygen donate electron. Saya tu jadikan bond. Okay, lone pair jadikan bond. Awak nak donate siapa? Awak nak donate dari kiri ke kanan ke kiri semua ke kanan semua ke? Kiri kanan boleh. Okay, kita bagilah kiri kanan satu dulu Kita bagi dulu sini. Bagi dekat bond Awak tak perlu tunjuk tau, ni saya tunjuk je. Awak tak perlu tunjuk pun. Tak ada pun lagi mekanisme awak belajar dalam SEM 1. Bila kita bagi kat bond, maksudnya bond yang akan dapat lagi bond baru kan? Kita akan dapat this kind of bond. Bila dah donate satu, means kita akan kurang satu lone pair lah. Janganlah bila dah donate masih sama.
So this is the first structure. Boleh tak dia form another structure apart from this CO2 with double bond between carbon and oxygen? Boleh. Boleh. Apa lagi satu possible structure kita? Triple bond. Yes, triple bond. Either way pun sama sahaja. Okay, sekarang ni saya saja keluarkan the formal charge 0, 0 and 0. Kalau kat sini pula, adakah kita akan dapat all 0? Tak. 0 hanya pada carbon. Dekat oksigen kiri, kita dapat +1 or -1? +1. +1 ke? Valence electron for oxygen is 6. -1. Yes, 6 minus 7, right? If one on the left, positive one on the right. Sama je lah kalau awak buat ni, tapi kena ikut lukisan awak lah. So out of these two, kalau kita ada more than one Lewis structure, kita panggil dia orang ni structure apa? Resonance structure. Resonance structure. How do we show that they are resonance to one another? Arrow. Both headed arrow like this. Dia bolehlah sama ada ke bawah ke sebelah. Selalunya ke sebelah lah. Tapi ni sebab tak muat, saya buat macam tu. So last kali, what is the type of stability? Adakah dia exception ataupun dia just octet rule? Octet rule. So dia octet sajalah. Okay, next one. AlCl3. Okay, this one dia bukan nak suruh buat covalent dative bond je dah. Awak just kena keluarkan Lewis structure dia. So Al group 13. Berapa valence electron? 3. Cl ada 3. 3 kali 7? 21. So 24 altogether. Siapa jadi central atom? Al. How many bonds connecting all 3 chlorine? 3. So how many bonding pair electrons? 6. 24 minus 6? 18. 18 distributed to all 3 chlorine with each 6 electrons. So 6 times 3 is 18. So altogether 18 minus 18, you are left with only 0 electron. So check the formal charge if they are already stable or not. Chlorine got all same environment. 7 valence electron minus how many electrons surrounding this chlorine? 7 as well. So you're going to get 0 for Al and 0 for Cl. Kenapa 0 for Al? 3 minus 3. So what kind of stability is this? Incomplete octet. Can I know whether this AlCl3 can form more than one Lewis structure? Can this AlCl3 form more than one Lewis structure? Maksudnya resonance lah. Boleh tak dia form resonance? Tak. Tak boleh lah. Sebab dia dah single bond semua kan, dan dia dah achieve stability dia kan. Okay. Next one. BCl3. Sama juga sebenarnya case dengan AlCl3 tu. So saya lajukan je lah. BCl3 sama tak case incomplete macam AlCl3? Sama. So dia incomplete octet jugalah. Okay. SeF4. So Se is located in period 4. Se is in group 16. How many valence electrons of Se? 6. 4 fluorine altogether, how many electrons? 4 times 7? 28. 28 plus 6? 4. 34. Who's going to be the central atom? Se. How many bonds connecting this fluorine? 4. How many bonding pair electrons do we have in here? 8. 34 minus 8 altogether, how many electrons left? 26. 26 electrons to be distributed around fluorine atoms. We got 4 of them with each 6 electrons. 4 times 6, how many electrons will be distributed? 24. We're left with 24. 24 electrons. So 24, 26 minus 24, we are left with 2 electrons. These 2 electrons, kat mana nak bagi? Se. Se dekat central atom. Now check.
SE sebab dia period 4. Boleh tak dia ada more than 8 electrons surround this SE? Boleh. Boleh sebab dia expanded. So kalau awak tengok memang kalau kita kira ni, kita ada, kalau ikutkanlah 2, 4, 6, 8, 10. Okay. So tapi kalau kira ni 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dia masih group 16 kan, macam saya ajar hari tu yang laju tu. Dia group 16 kan? Ya. 6 valence electron keliling dia kan? So betul lah dia punya stability ni. Hari tu saya ajar, kalau nak tahu dia dah stable ke tak, awak tengoklah 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dia kan 6 valence. So group 16. Kita bayangkan macam setiap satu bond ni kan dia contribute half satu elektron kan. So kita macam 1, 2, 3, 4, 5, 6. Macam tu. Sama lah juga ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Group 17. So kita akan dapat zero formal charge on SE dan juga zero formal charge on all F. Okay. So dapatlah expanded octet. Then nitrogen and oxygen. Nitrogen with 5 electron, oxygen with 6 electron, all together 11. 11. So this 11 is odd or even number? Odd number. So odd number, obviously this is very rare cases. Kita tahu dah dia odd electron. So how are we going to start lukis dia punya Lewis structure? Start with N dengan O. Kita tak tahu siapa yang akan jadi central atom sebab dia orang ada 2 sahaja. Tapi by right siapa yang akan jadi central atom? N. Sebab N2 odd. bukan N2 odd tak. Kalau nak jadi central atom, kita tak bagi tahu alasan N2 odd. Kita bagi alasan apa? More electron negative. Electron negativity. More ke less? Less. Please. Tu kalau Less. case nak jadi central atom lah. Tapi ni kan tak ada central atom, dia orang 2 sahaja. Okay. Lepas tu kita nak distribute. Tu baru yang cakap dia odd tu. Bila 11, dah tolak berapa ni? 2. Dengan 9. 9 ni maksudnya ada satu akan dapat unpack. So kita kena bagi yang mana yang even number dulu sebab kita kan nak distribute dalam lone pair. So bagi dulu kat O. 2, 4, 6. Tinggal 5. 5 bagilah dekat N. 6 sudah 3 sebab dah tolak ni. So 3 bagilah dekat N. Lepas tu kita check untuk oksigen belum dapat lagi. Dia punya ni sudah 9 dah habis dah kosong. Kita nak buat apa? Macam mana nak bagi dia orang stabil? Kita kena form. Kita form apakah? Bond. Multiple bond kan? Sebab kita nak bagi dia orang dapat 0-0 juga walaupun dia odd. So nanti awak akan dapat ni negative 1 dengan positive 1. Bila kita dah donate jadikan dia bond, pi electron tu jadikan dia double bond, kita akan dapat this kind of Lewis structure. So kalau kita check oksigen akan dapat apa dia punya formal charge kat sini? 0. 0 sebab 6 tolak 1, 2, 3, 4, 5, 6. So 0. Nitrogen pun 0 sebab 5 tolak 1, 2, 3, 4, 5. Okay, so odd electron. SO2. S is in period 3. Period 3 expected to have apa ni kita panggil? 3 valence. Tapi dia depends. Dia depends juga sebenarnya, tak semestinya. So keluarkan dulu. Dia ada 6 electron. Oksigen 12 electron sebab 2. 18 electron. S duduk tengah. Oksigen kepit dia. Tolak 4 electron. Left with 14 electrons. These 14 electron will be distributed to oxygen. Each oxygen got 6 electron. So minus 12, left with 2 electron. These 2 electron will go to sulfur, the central atom. Okay, now, if you check the number, have you got all zero formal charge on this oxygen and sulfur since we have SO2 with no charge? Dah dapat belum semua kosong? Kalau tengok sini, dah stable belum agak-agak? Belum. Belum. Kita belum buat lagi kan step number 5 tu. Kita belum jadikan S2 octet pun lagi. At least kena octet. Jadi apa awak kena buat? Awak kena donate this lone pair dan juga donate this lone pair untuk dapatkan dia octet lah at least. Octet ataupun ke atas. So awak akan form
this kind of Lewis structure. Now check the formal charge. Oxygen on the left and right, what is the formal charge? 0. 0 sebab 6 minus 6. What about sulfur? 0. 0 juga. So kalau kita check semua 0, diorang ni dikira most possible tak? Yes. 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 Sebab semua 0 formal charge, highest priority. Can this SO2 form another Lewis structure? No. Kenapa no? Yes. Kenapa yes? They form triple bond. Once you have multiple bond, remember you boleh gerakkan this multiple bond. Bila you boleh gerakkan multiple bond means you can form Resonance. resonance. Jadi bolehlah kita gerakkan dia ke sana juga, dapat triple bond macam ni. Tapi kalau kita tengok charge, kita akan dapat charge lain lah sikit. Tengok oksigen ni 6 tolak 7 dapat Negative -1. Kalau S ni kita tahu dia apa? Dia keliling dia patutnya boleh buat expanded kan? Bising pula expanded kan? So 2, 4, 6, 8, 10 lah. Kalau ikutkan 6 tolak 1, 2, 3, 4, 5, 6. Settle. Lepas tu oksigen ni pula 6 tolak 1, 2, 3, 4, 5 dapatlah positive 1. Tapi in general altogether dapat tak balik kosong formal charge for SO2? Yes. Dapat. Cumanya dia kuranglah stable daripada yang structure tadi tu. So diorang ni resonance. Untitled stability. Expand. Expanded. Kalau check sini pun diorang ni group 16. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Saya lagi suka guna itu sebenarnya. Cepat sikit. Okay, NH3. N has 5 valence electron. 3 hydrogen contributes to 3 electron, altogether 8 electrons. So 8 electrons, who's going to be your central atom? Can hydrogen be the central atom? No. No. No, so nitrogen should be the central atom, and then we have 3 bonding pair connecting these hydrogens, and then these 3 bonding pair contributes to 6 electrons, left with 2 electrons. These 2 electrons will be distributed on this nitrogen. So check. Hydrogen, what is the formal charge? -1. Kenapa negative 1? 0. Kenapa 0? Sebab valence Zero. elektron dia Balance Satu. electron 5. Berapa banyak elektron keliling dia? 1. 1. Macam mana kita kira 1? Kita kira ni 1 je kan? Ya. Jadi ni 1 tolak 1, 1 tolak 1, 1 tolak kosong. Kalau N ni berapa valence? 5. 4. Ada pula 4. 5. Oh 5, sorry. Lepas tu keliling awak ada 1, 2, 3, 4, 5. So kosong lah semuanya. So stability dia just octet lah. Kenapa octet? 2, 4, 6, 8. Kalau kita check betul tak dia ni octet? Check di group 15. 1, 2, 3, 4, 5. Betul lah 5 valence electron keliling dia. Okay. Face to face with 10-hour 1. Determine the formal charge for each atom in POCl3. In order for you to determine the formal charge, can you simply calculate the formal charge or you need to start from 0? Maksudnya from the scratch, kena buat Lewis structure. From scratch. From scratch, okay. So P is located in group, saya lupa, group 15. 15, how many valence electrons of P? 5. 5. 5. P? 5 eh? Oh alah, saya silap. Kejap. Oh, saya terbalik. Dia tak adalah silap, saya terbalik. Kejap saya nak betulkan. Alright, kejap. Mana tadi? Terbalik pula. 6, 5. Okay, sambung balik. So kita ada 5, kita ada 6. Dan Cl, 3 kali 7. 21. 21, altogether 32. So siapa nak jadi central atom? Kita ada banyak selection sekarang.
phosphorus and chlorine is located on period 3 while oxygen period 2. Betul tak? Yes. Tapi sekarang kita nak tengok group ke kita nak tengok period tu yang mainkan peranan? Period. Tengok group. Kalau nak tentukan dia electronegativity tu, kita akan tengok across period tu banyak sikit. Dia tak banyak beza period 2 dengan period 3 tu. Kalau ikutkan, awak akan katalah oh dia period lagi atas lagi ni. Tapi tak, untuk kes ni kita akan tengok dia lagi sikit ni. Lagi boleh banyak terima elektron. Kurang sikit elektron dia boleh terima, dia ada. So kita akan letak phosphorus sebagai dia punya central atom sebab dia lagi ke kiri tu. Instead walaupun dia duduk bawah tapi dia lagi menang ke arah yang across period. Okay, so phosphorus akan be the central atom and then we're gonna have how many bonding electrons, bonding pair yang kita akan ada, the bonds keliling? 4. 4 sebab ada O dengan Cl lah, buat dulu single bond. How many electrons in this bonding pair? 8. 32 minus 8? 24. 24 distribute to all O and Cl with each got 6 electrons. 4 times 6, 24. Oh. So dapat berapa? Ada lebih ke? Tak. Ada, so habis. Tapi sekarang check. P sekarang ni kalau awak check lah kan, dia punya Cl ni O dengan P punya formal charge. Kita nak tengok dia. Kalau kalau P awak berapa? 6 tolak berapa keliling dia? 0. Kosong. Positive 1. Positive 1. 6 tolak berapa tu? Kalau P? 5 dalam 4. Yes, 6 pula dah, sorry. 5 masih yang tadi. 5 tolak 4, positive 1. Kalau kalau Cl? O negative 1. Melapu saya. 6 tolak 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So 6 tolak 7 dapat negative 1. Kalau Cl? 0. 0. So sekarang ni awak tengok dia orang dah stabil belum? Belum sebab dia orang masih ada charge, padahal POCl3 kalau ikutkan dia kosong, try untuk dapatkan sampai semua dapat kosong. So kita akan buat apa kalau dia belum lagi achieve dia punya stability? Form bond. Bond, multiple bond kan? Yes. Kita nak buat multiple bond Betul. dengan siapa? Nak bagi dari Cl ke nak bagi dari O? Siapa yang ada masalah sekarang? Oh. So dia akan contribute dia punya lone pair bagi dekat sini lah nak buat bond baru. So kita akan dapat macam ni pula. Now kita check. Tadi kita kata all the Cl already achieve 0 formal charge, right? Yes. Yes. So tolong tulis dan kira sebab dia kata determine the formal charge means you have to show your calculations. Okay. So buat dulu untuk oksigen, tak payah nak buat oksigen. Sorry, ni patutnya tapi saya buat oksigen dulu. Patutnya saya punya animation lambat sikit, tapi tak apa. Sama je lah, saya buat keluarkan siap-siap. Okay, untuk oksigen 6 tolak 1, 2, 3, 4, 5, 6 kosong. Kalau phosphorus 5 tolak tengok keliling dia. 1, 2, 3, 4, 5 dapat kosong juga. Cl kita ada 7 tolak 7. Now you look at this P. P ni dia achieve octet sahaja ke exceptions to octet rule? Exception. Kenapa dia masuk dalam exception? Dia sekarang dekat period berapa ni? Phosphorus period? 3. Kalau 3 maksudnya dia eligible untuk dapat penama octet tu? Expanded octet. Okay. Sikit lagi untuk week 10 hour tu je. Kita nak illustrate the concept of resonance using appropriate examples. Okay, so what is meant by resonance structure? This is very quick lah. Kita tahu resonance structure is 2 or more Lewis structure for a single molecule that cannot be represented accurately by only one Lewis structure. Bila awak dah distribute all the electrons, dah form multiple bond, tapi masih boleh dapat structure lain, kita panggil dia resonance lah. Tak boleh guna satu sahaja. Okay, selain daripada tu bukan nak maksud lain tapi dia bawa maksud yang sama juga.
The structure ni diorang akan ada same placement of atom macam kita tengok last time. S, O dengan O masih sama. Tapi apa yang berbeza is the locations of your bonding and also lone electron pairs. Sebab kita gerakkan the pi electron, sebab tu dia berubah. Okay. Next one, draw the resonance structure for NO3 minus and SO3. NO3 minus diorang adalah ion, SO3 diorang adalah neutral molecule. Jadi, boleh tak saya tahu antara dua ni ada beza tak dari segi cara lukis dia? Bagi saya satu beza yang paling ketara bila ada charge. Ionic. No, we're not talking ionic now. Now kalau resonance ni dia covalent compound wak. This Dia negative ada- charge, bila lukis, kena ada satu benda tu. Arrow. Arrow mana? Tak ada. Ni bukan nak donate, bukan nak accept. Formal charge. Bracket. Dia ada Bracket. kurungan tu. Bracket. Yeah, dia ada bracket. Okay? Okay. Formal charge semua ada. Dia ada bracket tu. SO3 dia dah neutral, dia tak ada bracket tu. NO3 tu ada bracket. Okay? So kita akan start lah dengan nitrogen, dengan NO3 dulu. So nitrogen how many valence electron? 5. 5. 3 oxygen? 3 oxygen? 18. 18. 18 tambah 5 kan? Belum lagi. Negative charge kita ada kan? Negative charge tambah tu tolak? Tambah. Tambah. So kalau tambah ni 6 tambah 18 dapat 24. Siapa nak jadi central atom? N. Nitrogen. Surrounds this nitrogen, we have how many bonding pair connecting the oxygen? 3. 3. 3 bonding pair contribute to how many electrons? 6. 6. 34 minus 6 altogether? 18. 18 electron to be distributed to all 3 oxygen with each 6 electron. Left with how many electrons? Ada lebih tak? Tak ada. So 0, settle. Okay now. Nak buat apa? Structure ni dah stabil belum? Dah kita baru sampai step number 4, distribute all the valence, distribute all the electrons. Kena check. Nitrogen dah octet belum tengah tu? Belum. Octet ke atau Belum. yang closest to it lah. Okay, so macam mana cara kita nak buat bagi dia achieve something yang stable? At the moment, boleh tak bagi tahu saya berapa charge dia? Saya tak kira. Positif tu. Positif tu kan? Sekejap. Masih tekan. Dia tulis. Positif tu. Kalau oksigen awak sekarang berapa dia punya stability? Negatif. Negative 1 kan? Dan kita ada 3 negative 1 right? Ni kenapa tak nak ni? So sini ada positif tu dengan negative 3. Kalau ikutkan negative 3 plus positif 2, dia still bagi negative 1 kan? Yes. Betul. Tapi dia tak Yes, apa nak stabil lah. And the question is already asked you to draw the resonance structure. Bila resonance structure, in here you got only single bond. Bila resonance, bolehkah kita buat resonance with only single bond? No, miss. No. So at least resonance, at least you need to have one multiple bond. At least saya cakap at least. Saya tak kata kena complete semua expanded octet ke apa, tak. Sebab tu saya cakap dari awal tadi, resonance is not the same as most plausible. If the questions only ask for resonance, not necessarily you have to show until you get most plausible structure. Macam tu. Tapi untuk kita punya soalan tutur ni, saya akan tunjuklah semua sampai dapat most plausible pada certain compound yang boleh. Okay, so sekarang kita akan try to donate one of these electron to nitrogen, to this bond, one of them. So kita akan dapat this kind of structure, right? Kalau kita buat double bond. Yes. Okay, now check the formal charge untuk oxygen dulu. Oxygen untuk oxygen yang ni, diorang sama environment. Berapa diorang punya formal charge? Negatif 1. Negative 1. Okay. What about your nitrogen? 5 minus 1, 2, 3, 4. Positif 1. Positive 1. Okay, sorry. Lepas tu oxygen awak adalah 0. So altogether, do they still give you negative 1 charge? Yes. Yes. So betul lah. Tapi better than tadi kan? Tadi sampai positive 2. Very far away from 0. At least this is closest to 0.
So sebab itulah kita lebih favor dia. So by having this compound, can you form resonance? Maksudnya gerakkan this multiple bond to here or here. Yes. Boleh. Boleh. Oh, boleh gerakkan. Jadi macam ni pula. Kalau kita check formal charge, sama je lah macam tadi, cuma berubah location. Still -1. Boleh tak kita gerakkan lagi? Boleh. Yes. Okay, so kita akan dapat macam ni pula. Samalah juga formal charge dia. Okay, can we form, maksudnya tadi sebab saya cakap multiple bond, resonance should have at least one multiple bond. Can I form 2 multiple bond for this nitrogen? Boleh. Tak boleh. No. Kenapa tak boleh? Kenapa boleh? Ni soalan ni macam bagus juga. Kenapa? Yang kata tak boleh, kenapa tak boleh? Yang kata boleh, kenapa rasa boleh? Nitrogen period 2. Yes, nitrogen period 2. Kalau awak letak 2 multiple bond, dah berapa keliling dia? 10 kan? Betul tak? Kalau contoh, saya dah letak mana apa lah. Ni. Contoh saya tukar sini, saya donate jadi double bond kat sini. Keliling dia memanglah 5 betul tak? 1, 2, 3, 4, 5 kita kata okay dia group 15, dia 5 valence electron. Tapi in terms of bonding pair electrons ataupun electrons keliling nitrogen dah lebih kan daripada octet. Yeah. And nitrogen dia tak capable pun untuk exceptions to octet rule which is expanded sebab dia only located in period 2. Period 2 dia restricted to only 8 electrons surrounds them. Jadinya tak bolehlah sampai 2 multiple bond walaupun kita faham resonance you nak gerakkan dia multiple bond. Sebab ada case yang boleh. Tapi dia depends pada your central atom capable or not to hold more than 8 electrons. Okay, Miss. Okay, so untuk NO3 ini sahaja the possibilities untuk resonance awak. Okay, so kita panggil dia resonance structure. Kalau dia minta most possible pun antara diorang ni je lah sebab diorang ni sama je kan kalau kita tengok kiri, tengah dengan kanan ni. Yes. Yeah, so kita boleh kata dia ni resonance structure lah. Kalau dia nak tanya pun benda ni sama tapi jarang lah kalau dia tak ada perbezaan dia nak tanya pasal most possible. Okay, next one kita nak tengok for SO3 pula. So SO3, we have S located in group 16 and period 3. And then oxygen, we got 3 oxygen, 18 electrons, altogether 24 electrons. S will be the central atom, while oxygen will be the terminal atoms, central and terminal. 24 minus how many bonding pair electrons? 6. 6, altogether tinggal 18. 3 kali 6 dapat tak habis 18 distributed? Yes. Yes, so kosong. Okay, check sekarang dia punya formal charge kalau kita kira. S awak sekarang dah kosong belum formal charge? Sebab kalau ikutkan kita tengok SO3 sini adalah zero formal charge. Should we get all zero ke ataupun closest to zero? Your S now, what is the formal charge? 6 minus 1, 2, 3. How many? Positive 3. Positive 3, which is very far away from 0. Okay, lagi kalau oxygen, 6 minus 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Negative 1. Negative 1 each. So altogether still positive 3 minus 3, you'll get 0. Tapi dia bukanlah zero formal charge on all atoms as suggested by the highest priorities in determining most plausible structure. So kita akan donate at least sebab dia minta resonance, jadikan dia satu multiple bond. So we're going to donate one of the lone pair from oxygen to form one multiple bond like this. And then check your formal charge now. Oxygen ada -1 right tadi. Oxygen yang kiri yang ada double bond tu berapa dia punya formal charge? 0. 0. Oh, sulfur kita Positive 2. positive 2. Still not closest to 0 kan? Yes. Tapi boleh tak daripada structure ni kita kekalkan tunjuk resonance structure dia? Kalau soalan just minta resonance structure, boleh tak kita teruskan buat resonance structure dia? Boleh. Boleh sebab dah ada multiple bond kan? Yes.
Yes, kita bila sebut resonance, tunjuk je asalkan you gerakkan the multiple bond. So kita akan dapat this compound, this resonance. Kalau kita check pun sama, this resonance lah. So dia limit sampai 3 sahaja. So we could say that this structure is resonance but not plausible. Kenapa kita kata not plausible? Plausible tu yang kita nak check dia punya priority paling tinggi ataupun yang dekat-dekat tinggi tu dia kita obey. Okay, can we form, since this sulfur is located in period 3, can we form more than one multiple bond and then do the resonance? Yes. Yes, you can. Sebab ini sekarang sulfur period 3 dia dah masuk dalam expanded. So you have the possibilities to form more than one multiple bond. Maybe kita donate yang ni pula masuk sini. Sebab our aim is trying to tone down the number. Instead of kita ada dua-dua ni nombor besar, kita try nak kecilkan dia. Macam mana nak kecilkan dia? Buat lagi banyak bond. Bagi dia jadi more neutral. So kita akan dapat macam ni pula contoh. Ni sorry ya Allah. Ni sepatutnya ada satu je tau, saya tak buang pula yang tadi. Okay. So yang ni, sekejap, kena padam. Nanti orang salah faham pula. Ni tak ada. Okay. So sekarang awak tengok. This O dengan O dekat sini, dia double bond. Dia akan bagi berapa formal charge? Miss. 0. Awak tanya saya miss ke apa? Why buang 4? Ah? Why did you cancel 4 electrons? Oh sorry, silap. Thank you Anna. Silap padam. I think the other atas side kan? tambah kan? Sekejap. Ni saya tahu. Saya tak bawa dia ke sini. This one patutnya ke sini. Macam tu. Okay. Tapi cara lukis dia patutnya awak buat yang cara tu lah. Ni saya tak ubah dia. Okay, so kalau ini ikutkan 0 and 0. Kalau awak punya oksigen kat sini, kita ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 6 minus 7. Negative 1. Negative 1. So kalau sulfur kat tengah tu, 6 tolak berapa tu keliling dia? Positive 1. Positive 1. So still dapat kan negative 1, positive 1 dapat 0 kan? Betul. Okay. So boleh tak dia buat resonance dengan dua multiple bond ni? Boleh. Boleh. Okay. Betul lah, saya tak bawa dia. Sekejap. Yang ni lah. Mesti saya copy je. Saya nak kena betulkan lah sekejap lagi. Terganggu sikit. Yang ni betul lah kan? Yang ni je lah yang tak ada. Okay. Yang ni pun sama juga, dia punya value. Yang ni, okay, yang ni betul. So, kalau awak tengok, dia masih dapat zero formal charge for, zero charge for the whole compound, tapi dia dah kurangkan daripada yang tadi tu. Tadi negatif 2, negatif 1, semua tu. Sekarang ni dah tinggal positive 1 dengan negative 1 je. Adakah kita boleh kata dia ni dah dikira boleh jadi most plausible structure? No, there's still resonance but not plausible structure. Means you have another possibilities. Okay, the other possibilities you may have all of them got kenapa saya tak betulkan yang ni ya? Persen tadi. Terlalu lah saya. Tak nak. Okay, so kita ada sekarang ni all bonding pairs kita ada double bond. And then kita akan dapat all these zero. Kalau kat tengah ni pula 6 minus 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dapat tak zero? Dapat. Kalau kita gerakkan dia punya double bond. Okay, kalau kat sini we have 1, 2, 3, 4, 5, 6 untuk dekat sulfur dapatlah zero. Tapi untuk oksigen ni dapat tak zero? Tak. Tak. Yang ni dapat zero lah. 6 tolak 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yang ni dapat tak? Tak dapat kan? 6 tolak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay. Kita tak kata dia salah sebab dia form resonance daripada dia ni juga. Cuma dia gerakkan. So tadi dapat 2, mungkin yang ni gerak ke sini.
So tinggallah 1, 3, 2. Kalau ni pula gerak ke sini. 1, 3, 2. Macam tu je lah dia main. Okay, kalau yang ni awak boleh gerakkan. Tadi 3 kat sini, sekarang 3 kat sini. Mana-mana pun boleh lah. Kalau 3 kat atas dah, 3 kat kanan pula. Macam tu. So dia ada berapa structure? Ya Allah, ni sepatutnya duduk belah sini. Saya rasa saya dah tukar tadi. Saya tak tahulah saya tak save ke apa. Okay. So sekarang ni patutnya ni Ni patutnya di sebelah sana. Dia kena lain daripada yang atas ni. Okay, so kita akan ada 4 possibilities, right? Yes. Okay, boleh tak kita cakap dalam all this resonance, we gonna have most plausible structure. Awak nampak tak any criteria of most plausible structures? Ada. First one. Okay, the first one kan, the first one is considered most plausible. Sebab zero formal charge is on all atoms. Jadi kalau contoh dia minta awak resonance sahaja, awak tak perlu pun nak dapatkan sampai most plausible ni. Enough with yang tadi ni. Kat sini pun dah okey kalau dia minta resonance sahaja. Tetapi kalau dia minta resonance, lepas tu dia sambung, determine the most plausible structure. Awak perlu tak nak buat yang ni, lepas tu yang ni, lepas tu yang ni pula? Perlu tak nak buat semua ni? Perlu. Perlu tak perlu? Don't need. No need. Okay. No need sebab kalau dah minta most resonance structure, terus dapatkan the central atom tu octet ke expanded. Lepas tu baru gerakkan dia punya multiple bond. Jangan buat kerja 2-3 kali. Okay. Miss, Yes. saya tak faham yang tadi kenapa dia tak boleh tambah multiple bond, yang ni boleh tambah. Yang mana yang tak boleh tadi tu? Yang Yang- S ke yang N? Yang soalan tadi. Soalan tadi yang mana? dia tu. Yang N. N tak boleh sebab N dekat period tu awak. Period tu dia hanya ada octet rule sahaja yang dia boleh achieve stability. Dia tak boleh dapat expanded. Kalau awak letak multiple bond lagi satu dekat sini, betul awak boleh gerakkan, tapi dekat tengah ni awak dah dapat expanded octet and awak dah lebih pada 8 elektron. Nitrogen period tu boleh tak dia dapat lebih pada 8 elektron di keliling dia? Oh, okay. So maksudnya kena ikut octet rule lah kalau period tu. Yes, betul. Okay. Okay. Macam itulah, itu sahaja untuk awak punya kelas hari ni. Dah. Hari tadi. Boleh boleh beza antara NO3 minus punya case dengan SO3 punya case. SO3 dia lagi banyak lah possibilities yang awak boleh buat. Maksudnya kalau minta resonance awak bagi ni pun dah dikira betul. Kalau awak bagi ni pun dah dikira betul. Unless dia cakap SO3 has 4 resonance structures. Dia dah beritahu awal. Boleh tak awak tunjuk yang 3? Tak boleh. Tak boleh. Tak boleh. Tak boleh. Dia spesifik dah 4. Macam tu lah. Kadang-kadang dia tanya draw the resonance structure and determine the most plausible structure. Dia tak bagi tahu pun nak yang mana, tapi kita faham most plausible ni kalau awak tengok dia kosong, dia mesti boleh dapat kosong. So try dapatkan the central atom tu achieve dia punya either octet rule or exceptions to octet rule. Okay, tu je. Habis dah kelas hari ni. Okay. Dah lah. Habis lah awak. Apa saya buat tadi? Oh, saya save. Okay, thank you everyone.